Okey, kita masih daripada bloggers ni banyak kan mengatakan bahawa duit RM1 dia bayar kepada warga emas dan juga RM1,000 yang mana diberi oleh kerajaan negeri itu adalah duit daripada pendapatan daripada judi. Jadi saya lihat pada hari ini Ketua Menteri Pulau Pinang walaupun bloggers telah cabar, beliau belum lagi buat kenyataan di mana punca pendapatan duit ini yang diberikan kepada warga-warga emas ni adakah betul daripada pendapatan daripada judi. Jadi saya minta kepada Ketua Menteri Pulau Pinang supaya dapat membuat kenyataan sama ada betul ataupun tidak apa yang dikatakan sekarang ini tentang wang tersebut. Dapat Datuk digunakan hasil judi ini bagi kepada warga emas dan dikatakan RM1,000 untuk pengurusan jenazah untuk orang Islam, untuk mana? Saya rasa untuk orang Islam memang tak boleh. Mana-mana hasil dari judi kita nak buat, nak bagi untuk RM1,000 untuk apa ni, apa, untuk jenazah. Jadi saya minta, bukan kita nak minta kepada ingatan kepada Ketua Menteri Pulau Pinang. Kita nak tengok ni orang Melayu, orang Islam dalam PAS ni, pemimpin PAS ni. Itu juga dengan pemimpin Melayu juga timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang, Exco sendiri. Supaya mereka ni juga buat siasat kalau adakah benar ataupun tidak. Jadi kalau benar, saya minta perkara ini diberhentikan. Sebab ini membuatlah satu orang kata pengayaan kepada orang Islam. Yang mana mereka ni ambil duit RM100 ni, satu jenazah apa ni RM1,000 untuk apa jenazah. Ini daripada Islam memang tak boleh lah menggunakan duit judi ni. Tengok adakah yang ni salah satu usaha terbesar daripada kerajaan ini? Saya kalau lah betul perkara ni, ada satu perkara yang memalukan kerajaan negeri Pulau Pinang lah. Satu perkara yang terbesar yang terpaksa dibuat supaya nak menarik apa menyokong rakyat Pulau Pinang. Terpaksa gunakan hasil pada wang judi ini untuk memberi pada orang Melayu khas orang Islam di Pulau Pinang. Harapan Datuk kepada rakyat Pulau Pinang itu sendiri mengenai isu ini, terutamanya warga emas. Saya, bagi saya lah, setiap individu Melayu dan Islam patut bangun. Kalau ada perkara-perkara ini kita patut menentang habis-habisan. Ini perkara maruah kita. Ini bukan soal akidah kita. Jadi kita kena mempertahankan hak kita. Ini bukan soal politik lagi. Ini soal mempermainkan agama. Jadi saya minta semua orang Melayu yang nama kamu Islam di Pulau Pinang ini supaya bangun. Kalau perkara ini betul, maka kita kena menentang habis-habisan.